Seramai 76 keluarga yang terjejas akibat tanah runtuh di Sungai Pencala menerima bantuan keperluan asas dan keuangan daripada Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan MAWIP. Pengerusinya Tan Sri Dr. Muhammad Daud Bakar berkata, bantuan tersebut merupakan agihan bantuan zakat MAWIP dan akan diteruskan ke lokasi lain yang terjejas di seluruh negara. Kalau pada minggu hadapan kita cuba melihat bagaimana MAWIP boleh keluar daripada sempadan kita kerana musibah tidak ada sempadan, zakat pun patut tidak ada sempadan dan juga negeri. Jadi insyaAllah di awal minggu hadapan MAWIP akan membuat press statement media kerana MAWIP boleh melihat juga rakan-rakan kita yang ditimpa musibah di Negeri Sembilan, Pahang yang teruk dan juga negeri-negeri yang Selangor yang dekat dengan kita, jiran kita. Jadi kita akan berikan perhatian yang lebih kepada masyarakat Islam dan juga bukan Islam yang terlibat dengan musibah ini. Beliau berkata demikian selepas menyampaikan bantuan kepada mangsa tanah runtuh di Pusat Pemindahan Sementara PPS SK Sungai Pencala di Ibu Negara hari ini. Sumbangan tersebut hasil kerjasama Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Perlis MAIPS. Antara yang disampaikan adalah barangan keperluan diri, ubat-ubatan, keperluan mencuci rumah, peralatan elektrik selain keperluan asas seperti tuala wanita, telekung dan sebagainya. Keseluruhan barangan bantuan tersebut bernilai RM495 bagi setiap keluarga selain bantuan kewangan RM200. Selain itu, turut disampaikan 7 buah water jet kepada wakil penduduk bagi kerja-kerja pembersihan. Ya, dapat selamat nyawa kita sebab ada pakaian apa habis semua kat situ je. Apa barang kita dapat selamat. Kita keluar semua selas pinggang saja. Keadaan rumah setakat yang ditinggalkan tu berisikolah. Tak apa pun pihak tertentu pun tengah masih lagi dalam apa orang kata buat kajian lagi kan. Buat masa ini PPS SK Sungai Pencala menempatkan seramai 76 keluarga yang terjejas susulan bencana tanah runtuh yang melanda pada Isnin lalu. Dalam pada itu, kepada mana-mana pihak yang ingin menyalurkan bayaran zakat, boleh layari www.zakat.com.my atau hubungi 1300 88 5757.